Hai, assalamualaikum semua. Alright, jumpa lagi bersama saya dengan Dan untuk Aussie Specialist Australia. So you all nak tahu lagi mana tempat yang menarik, apa yang boleh buat dekat Melbourne sebenarnya. So jadi saya nak share scenic flight at Phillips Island Helicopter. Kalau ini sebenarnya best tau naik helikopter ni, sebab you all boleh berikan antara attraction yang kata murah untuk helikopter. Yang ni boleh katakan kurang pada RM200 sahaja, iaitu dalam 90 Australian dollar sahaja selama 8 minit naik helikopter ni, pusing a few part of kata Phillips Island. So jadi anda boleh lihat lah, nanti kita akan share dalam sepanjang dalam video ni, kita akan share macam mana keadaan masa kita flying dekat atas sana tau. So jadi roughly Phillips Island dia akan pusing lah. Kalau untuk 60 tu dia akan a few part je, sedikit part sahaja. But kalau you all ambil yang lagi mahal, dia ada up to $420 yang paling mahal lah dia untuk pusing lagi jauh. So jadi sangat cantik daripada anda tengok apa dia Grand Prix dia. Grand Prix kat situ ada Grand Prix punya circuit tau. So jadi situ sangat cantik. Anda tengok dia punya persisiran pantai. Phillips Island ni dah nama island, dia pulau. So jadi bila pulau ni sangat cantik, dikelilingi dengan laut. So jadi you all boleh tengok pemandangan yang cantik, macam-macam. Nanti kita share dalam video-video yang saya telah naik sendiri, merasai sendiri pengalaman naik helikopter ni tau. So jadi you all boleh PM kami untuk tahu lebih lanjut untuk package-package dia. So jadi you all boleh tengok video nanti macam mana keadaan. Maksimum dalam satu helikopter ni 3 orang. So jadi anda boleh booking awal, lagi bagus lah kita boleh tolong anda booking. So jadi jangan lupa untuk like Facebook kami, follow IG kami dan subscribe kami punya YouTube. So you all boleh tengok latest update video yang kami akan share, travel tips and so on. So jumpa anda pada next video. Bye. Assalamualaikum.